Oh, sini tayo lang maggambar. A few moments later. Nas. A few moments later. Aduh. Siapa rombongan mo, Pe? Hah? Siapa rombongan mo? 2 orang siya. Selfie dulu. Macam kenal loh. Sini jumpa anak buah, sini jumpa sepupu. Berapa seorang anakmu? Hah? 2 orang.
later. Sen kah? Total lah bilang sama botol air ini. Penuh lagi.